terusnya saya menjemput Bayu. tadi dah cakap pasal sempadan tu mungkin Bayu nak cakap yang tu juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya amat Speaker yang amat berhormat, Menteri Besar, barisan Esko Kerajaan Negeri, ahli-ahli yang berhormat ketua-ketua jabatan negeri dan juga persekutuan, pegawai-pegawai daerah, petugas-petugas media dan juga sahabat saya daripada Don Bayu Pusat Iman. Terima kasih turut hadir. Jadi, Pak Mak Speaker, masa tokeh tu masuk kat sini boleh? Dia ada balance lagi kan? Boleh? Ngam-ngam saja -ngam tokeh tadi. Ay, 53. Tadi ada. Okay, Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat berhimpun di Dewan Yang Mulia ini bagi mesyuarat pertama penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Kedah ke-15 untuk menyuarakan hasrat serta memastikan kebajikan dan pembangunan ekonomi negeri dapat ditangani secara berkesan. Saya nak mengambil kesempatan untuk mengucapkan Selamat Hari Raya Mak Azad dan batin kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat dan juga wakil-wakil jabatan kerajaan yang hadir. Sebelum saya meneruskan ucapan ini, saya ingin merakamkan ucapan menjunjung kasih ke bawah ke bawah duli yang Maha Mulia Alminul Karim Sultan Salehuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah Sultan Kedah sempena pembukaan mesyuarat penggal ini. Segala titah pandangan, cadangan dan nasihat bernas Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Tuan Sultan itu sudah tentu akan dijadikan asas dan panduan bagi memajukan negeri kedah khasnya. Ya Umat Speaker, isu utama yang saya nak bangkitkan di sini adalah berkenaan dengan bencana. Bencana alam. Bencana alam ini adalah terdiri daripada banjir, ribut, kebakaran dan juga lain-lain. Serta saya nak sentuh juga berkenaan dengan kebajikan dan ekonomi tambahan masyarakat di luar bandar. Saya ingin membawa isu penting yang sering melanda kawasan saya dan juga kawasan don-don lain, iaitu bencana alam, terutamanya banjir, ribut dan kebakaran. Walaupun kita tidak mampu menolak takdir dan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, namun sebagai manusia kita dituntut untuk berikhtiar serta mencari jalan penyelesaian bagi mengurangkan risiko dan kesan bencana ini kepada masyarakat. Oleh itu di sini saya ingin berkongsi pendekatan yang telah kami laksanakan di Don Bayu. Khususnya melibatkan pencegahan awal terhadap bencana ribut. Untuk maklumat semua, sebelum kami menjalankan kerja-kerja pencegahan awal ini, pihak kami telah mengadakan pelbagai perbincangan bersama dengan agensi kerajaan termasuklah pejabat daerah, penghulu mukim, jabatan keselamatan, APN, MKK serta pemimpin masyarakat dan juga jabatan-jabatan yang terlibat terutamanya jabatan perhutanan. Terima kasih tuan ada kat sini. Terima kasih yang ter tak terhingga kepada jabatan perhutanan yang telah permudahkan proses penebangan pokok-pokok berisiko. Saya nak ulang lagi. Yang Mak speaker penebangan pokok-pokok yang berisiko. Bukan pokok-pokok yang lain-lain, pokok-pokok yang berisiko di kawasan kampung. Penebangan ini melibatkan pokok-pokok besar yang berpotensi untuk tumbang ke atas rumah, jalan, masjid, sekolah dan kemudahan awam lain ketika ribut melanda. Objektifnya adalah untuk mengelak kerosakan harta serta ancaman keselamatan nyawa penduduk. Yang Hormat Speaker, berkenaan isu banjir dan penyelesaian jangka panjang. Kemarin kita kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia pun aa, beri penekanan yang utama berkenaan banjir. Tapi banjir ini dalam situasi negeri kita ni ada dua tempat. Yang pertama banjir di kawasan sawah. Yang satu lagi banjir di kawasan kampung pendalaman. Salah satu bencana yang sering berlaku di kawasan kita ialah banjir. Ia bukan lagi satu perkara asing kerana hampir semua tempat menghadapinya. Di kawasan saya sendiri, ada tempat yang mengalami banjir hingga tujuh ke lapan kali. Dalam setahun, perkara ini banyak kali saya buat ulang daripada pegawai daerah dulu yang berbahagia Datuk Ghaffar ada kat depan ini dan sekarang ini pegawai daerah yang baru ada. Banyak kali saya bawa perkara ini tak boleh diatasi lagi. Persoalannya, adakah kita tiada jalan penyelesaian? Sampai bila kita hanya mampu mengurus banjir tanpa mencari punca dan penyelesaian jangka panjang. Kos pengurusan banjir sangat tinggi dan merugikan semua pihak. Mengapa kita tidak fikirkan pendekatan yang lebih proaktif? Allah Subhanahu Wa Taala telah mengurniakan kita akal untuk berfikir dan berusaha untuk mencari berikhtiar. Kita tidak mampu menolak takdir, tetapi kita mampu berikhtiar. Saya nak ambil peluang kesempatan sini nak ucap berbanyak terima kasih kepada yang amat berhormat Datuk Seri MB dan juga kerajaan negeri Kedah yang mana baru ni banjir melanda di banyak don, terutamanya di don Bayu. Terima kasih banyak di atas peruntukan keuangan untuk meringankan mangsa-mangsa banjir, di Dun bayu, Kupang dan juga Pulau ketir. Jadi tahniah kita satu tekan lah kat Dr. CMB. Masalah banjir ini berpunca daripada dua jenis sungai. Ada sungai besar, ada sungai kecil. Sungai kecil ini di, dikenali di, di sebagai carok. Dr. CMB dia tahu carok. Orang ada ulu macam kami tahu carok. Tengok, yang orang maksudnya tak tahu carok lah. Tahu. Taruk. Tak berapa saya tak biasa kampung. Jaruk ni sungai kecil. Sungai besar satu, sungai kecil satu. Jadi, Alhamdulillah di kawasan saya, projek tempatan banjir bagi sungai besar telah pun dilaksanakan. Melibatkan kos ratusan juta ringgit. Di kawasan Pekan Baling, projek ini sudah menunjukkan hasil yang positif. Dan kini fasa ketiga sedang dalam proses pelaksanaan pun tak sampai menyeluruh yang mak speaker. Kalau boleh saya minta GPS kena menyeluruh satu sungai itu. Kalau boleh pasal keempat kena diadakanlah juga sampai ke mungkin siung. Sebab yang ini melibatkan memang melibatkan masyarakat yang memang tahun-tahun dilanda banjir yang mak speaker. Jadi saya amat yakin apabila projek ini siap, aliran sungai akan menjadi lebih lancar dan tidak melimpah ke kawasan perumahan. Minta GPS tambah lagi lah peruntukan untuk di daerah Bali. Namun cabaran utama ini ialah banjir kecil yang berlaku di kawasan-kawasan kampung. Yang saya cakap tadi, sungai-sungai kecil yang dikenali sebagai carok. Kami ni carok, kampung saya pun carok putih. Ha di carok ni banyak di kawasan-kawasan luar bandar ni, sungai kecil-kecil ni banyak. Satu sungai-sungai besar, dua satu lagi sungai kecil. Jadi al alur air kecil yang sering wujud di kampung Apabila hujan lebat, karok ini dipenuhi sampah tanah, kayu, pasir yang menyebabkan melimpah air dan tersekat. Saya ingin mencadangkan satu penyelesaian praktikal. Apa salahnya jika kontraktor kecil dilantik oleh JPS dengan kerjasama pejabat daerah dan pejabat tanah untuk membersih sungai-sungai ini. Bukan bersih ambil pasir saja. Bersih semua sekali. Kontraktor ini boleh dibenarkan mengambil pasir dan dikeluarkan semasa kerja pembersihan untuk dijual secara kecil-kecilan. Ini bukan untuk tujuan perniagaan besar seperti kuari, tetapi semata-mata untuk menyokong kerja pembersihan sungai. Hasilnya semua pihak akan mendapat manfaat. Sungai bersih dan dalam, kontraktor mendapat hasil dan kerajaan negeri mendapat memungut cukai daripada penjualan hasil tersebut. Saya juga mencadangkan agar satu peraturan atau undang-undang dikuatkuasakan untuk menghalang pembinaan rumah berhampiran sungai-sungai sama seperti peraturan membina rumah berhampiran jalan raya. Perlu ada jarak minimum yang ditetapkan supaya tidak berlaku pembangunan di kawasan yang berisiko tinggi. Ini penting bagi mengelak kerugian berulang akibat banjir. Kita perlu bertindak segera dan tidak hanya bergantung kepada pengurusan bencana selepas bencana. Kerjasama antara GPS, pejabat daerah dan pejabat tanah amat penting untuk memastikan solusi jangka panjang ini dapat dilaksanakan dengan lebih efektif demi kesejahteraan rakyat. Yang Mak Speaker, di sini saya juga nak mencadangkan agak, -agak inisiatif penebangan pokok bersiko dan cadangan pemeriksaan sungai ini dapat diperluaskan ke don-don lain. Untuk maklumat, Muhammad Speaker, ada beberapa pegawai khas dan juga YB dari don lain pun menghubungi saya untuk mendapatkan panduan dan dan saya bersedia untuk berkongsi pengalaman serta prosedur pelaksanaan dengan kerjasama pihak Jabatan Hutan dan agensi berkaitan berkenaan dengan penembangan pokok-pokok berisiko. Saya ulang lagi, penebangan pokok-pokok yang berisiko. Kan tembang balak lah. No? Inisiatif ini bukan sahaja menyumbang kepada langkah pencegahan bencana. Minta. Ya. Terima kasih, uh, Bayu. Uh, saya tertarik berkaitan dengan penembangan pokok-pokok balak yang berisiko. Di sini saya kata nama Dun Bukit Lambau, banyak pokok yang sedemikian. Jadi proses perlu dinyatakan supaya saya boleh bersama dalam menyelesaikan masalah tersebut. Jadi Bayu, insyaAllah bagi kerjasama saya, setuju tak? InsyaAllah setuju dengan apa ni, mengikut prosedur-prosedur yang ditetapkan oleh jabatan-jabatan uh, yang berkaitan. Jadi insyaAllah saya uh, boleh memberi taklimat dan panduan yang kami dah laksana di Don Bayu untuk memastikan rumah-rumah, jalan raya dan sebagainya ini tidak ditimpa oleh pokok. Kau speaker ambil masa sikit. Ini don saya dan juga don-don lain. Kita nak repair rumah yang kena ribut ni pun saya rasa cukup banyak. Tahun lepas pun dah hampir 400-500 ribu satu daerah. Sampai bila kita nak menghadapi benda-benda yang begini. Yang mana kita boleh ambil tindakan untuk menembang pokok yang berisiko yang berhampiran dengan rumah. Dan saya nak ambil contoh, saya sendiri turun. Saya kata Pak Long, pokok ni dah tumbang noh. Ha, kita repair. Kita bagi bantuan. Dia pusing belakang ada lagi satu pokok. Pokok ni tunggu masa juga. Jadi sampai bila repair kat depan, tiba-tiba selesai yang depan, angin mai, dia tumbang kat belakang, kita repair kat belakang juga. Sampai bila kita nak repair? Sampai bila kita nak repair? Jadi lah kalau boleh semua done. Don yang berkuasan pendalaman. InsyaAllah saya jika memenuhi dan juga dibenarkan oleh jabatan-jabatan kerajaan, terutamanya jabatan perhutanan, saya akan turun bagi taklimat pada don-don yang berminat. InsyaAllah. Terima kasih. Apa ni Bukit Selambab. Ya Mak speaker, satu lagi saya ingin cadang, usulkan ialah berkenaan dengan pendekatan khusus yang boleh dirangka bagi membantu membaik pulih rumah-rumah usang. Tadilah macam tadi ni rumah yang ditimpa pokok. Tapi kita kena sedar Bahawanya di kampung-kampung ni banyak rumah yang usang, rumah yang lama. Angin lalu macam tu tak ribut pun dia runtuh sebab apa dah dimakan dengan anai-anai. Apakah tindakan apa ni daripada pihak kerajaan negeri? Kerana setiap kali fokus group saya rasa semua YB-YB ini -YB dah masuk dalam fokus group. Kami masuk dalam fokus group. Masuk bentang dah di dalam skrin tu. Tapi bajet tak ada. Rumah makin bertambah. Sampai bila penyelesaian ini kita uh, nak selesaikan. Janganlah mata pihak pembangkang pun kena membantu kerajaan negeri. Ambil peruntukan daripada pusat. Pak Mari sini demi rakyat. Saya minta kalau boleh. <coughs> jelas. Untuk speaker. Ya. Yeah. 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 Saya minta uh, Bayu untuk baca jawapan bertulis Tanda tanya, banyak peruntukan dah turun Dari KPKT, desa, pembangunan semua dah turun Ya kah? Kalau turun selesai masalah tapi tak selesai juga saya tengok Sebab di peringkat don Pembangunan padi banyak tak turun-turun ni Okey, teruskan Bayu Okey, saya uh, Dengan ini saya nak mencadangkan supaya agar satu peruntukan khusus dapat disalurkan berdasar maklumat daripada MKK, JKN, Pusat Hikmat Dun, Penghulu Mukim, agensi-agensi kerajaan dan juga pejabat daerah. Pendekatan ini penting untuk memastikan proses baik pulih rumah dapat dijalankan dengan teratur, rancang dan segera. Kita perlu sedar bahawa jumlah usang ini, rumah usang ini agak banyak dan keadaan ini amat membimbangkan. Sekiranya penghuni masih terus menetap di rumah yang sudah tidak selamat, Dimakan anak-anak, reput dan hampir roboh ini, ia bukan sahaja boleh mencederakan mereka, tetapi juga mengancam keselamatan nyawa penghuni rumah itu sendiri. Ya, Mak Speaker. Uh, satu lagi berkenaan perkara yang saya ingin bagikan ialah berkenaan dengan uh, makanan. Kami di luar bandar ni, zaman dulu, zaman dulu di luar bandar ni, di kampung-kampung ni, tak payah nak fikir pun kerja. Bangun pagi, jala ikan, boleh hok balik. Makan sampai ke malam. Tapi hari ini, kita tengok, dah pupus dah pun. Ikan dah pupus. Dan apa tindakan yang kita boleh buat? Jadi berkenaan dengan apa ni, makanan tambahan ini, perkara ini saya bangkitkan ialah mengenai kepupusan sumber makanan semula jadi di kampung-kampung, khususnya ikan sungai. Dahulu ikan ikan sungai merupakan sumber utama protein kepada masyarakat luar bandar. Orang kampung boleh turun ke sungai menjala dan memancing dan hasilnya cukup untuk dimasak bagi keluarga. Namun hari ini, sungai-sungai kita sudah tidak ada lagi hidup. Hasil tangkapan semakin kurang, malah ada tempat yang langsung tiada ikan. Puncanya adalah kerana kaedah penangkapan tidak terkawal, termasuk penggunaan racun, kejutan elektrik, pukat haram yang memusnahkan benih-benih ikan. Akibatnya ekosistem sungai terganggu dan masyarakat kampung kehilangan satu lagi sumber makanan dan pendapatan. Saya nak ceritalah, ayah omak speaker. Saya pernah lalui. Saya turun sungai. Dulu ni turun sungai, berjala tak mana pun ikan ada. Tapi hari ini ni, saya bawa jala yang yang besar tu tak dapat. Bawa, bawa jala yang kecil pun tak dapat lagi. Ini merupakan satu makanan kepada masyarakat luar bandar. Sebab apa kita tak ambil tindakan untuk bawa masuk benih. Jadi justru itu saya ingin mencadangkan agar Jabatan Perikanan Negeri dan agensi berkaitan melaksanakan program pelepasan benih ikan secara besar-besaran di semua sungai yang sesuai di seluruh negeri Kedah. Ini adalah pelaburan jangka panjang yang sangat berbaloi. Jika benih ikan dilepas dalam kuantiti yang banyak dan dikawal dengan baik, dalam masa beberapa bulan, kita akan dapat lihat hasilnya. Sungai akan kembali menjadi sumber makanan. Malah boleh menjana pendapatan kecil kepada penduduk setempat. Saya juga menyeru supaya uh, ketua-ketua kampung iman pemimpin setempat memainkan peranan untuk menjaga ikan daripada uh, pupus. Satu lagi, sektor pelancongan oleh uh, kebautan. Minta maaf. Pelancongan ini, kalau... Ayuh. Minta Aduh, minta lah dengan Terima kasih speaker dan bayu. Rasa bayu sebut tadi, apa nama ikan, kena racun lepas semua, mati. Tiba-tiba bayu minta benih. Buah benih pun mati juga. Rasa ha? pencegahan tu. Macam mana cara pencegahan untuk apa nama, okay. tak pergi mati lah ya, tadi. Terima kasih, Sebab tu tadi, sebelum nak lepas tu, saya minta semua ketua kampung, iman dan juga masyarakat situ menjadi mata telinga kepada kita nak pastikan bahawasanya sungai tu dapat dikawal. Dan dah kawal baru kita lepas benih. Benih ni nak cerita bukan mahal pun mana jabatan perikanan ada dekat sini. Bukan mahal mana pun. Kalau janganlah pilih benih, janganlah pilih sungai. Kadang-kadang sungai yang nak nak menjadi keutamaan pelancong diberi. Noh orang kampung yang tak ada nak makan tu. No. Sungai hasil sungai ni sedap protein. Sebab tu saya minta kalau boleh jabatan perikanan dan juga jabatan-jabatan lain Main peranan, sumbang, beri benih ikan kepada semua sungai-sungai di kawasan-kawasan kampung yang akan memberi uh, pulangan yang cukup uh, banyak hasil kerana dia biak saat, 6 bulan biak dah dan akan dapat memberi makanan kepada masyarakat kampung tanpa membeli, tanpa boleh keluar duit. Jadi satu lagi sektor pelancongan kubah hutan, apabila sungai bersih, dan tangkapan yang dikawal menggunakan le candik faham tak le candik le ni penangkapan tradisional orang dulu le candik kalau bina le lok di sungai yang dah dikawal yang banyak ikan saya rasa berpotensi untuk menjadi satu lagi produk pelancongan yang akan dapat menggamit pelancong hadir ke negeri kedah kita ni ya mak speaker perkenaan ekonomi tambahan tak ada lagi saya ambil tanah mai sini. Ni. Cadangan projek pertanian di tanah terbiar. Saya ingin memaklumkan bahawa saya telah menyediakan satu kerja kerja lengkap yang memfokuskan kepada pembangunan sektor pertanian di kawasan luar bandar. Kertas kerja ini merupakan satu cadangan yang komprehensif untuk manfaat tanah-tanah terbiar di kampung-kampung. Setelah saya berbincang dengan rakan yang apa ni rakan saya, dan bersetuju untuk melabur dalam projek ini dengan syarat kita perlu mengenal pasti lokasi-lokasi tanah terbiar terlebih dahulu. Oleh itu, saya memohon kerjasama daripada sekutu pertanian, suka menanti dan semua pihak berkaitan melalui pengurusi MKK untuk turun padan dan membantu dalam mengenal pasti tanah-tanah terbiar yang berpotensi untuk diusahakan. Tanah tanah terbiar ini bukan sahaja merugikan malah merupakan satu aset yang besar jika diusahakan dengan betul. Kita boleh menjadikan tanah-tanah ini sebagai pemangkin kepada pembangunan ekonomi luar bandar. BC dan uh, BC projek menjadi pemimpin dalam pembangunan tanah terbiar dengan mengintegrasikan teknologi, keperluan masyarakat dan prinsip kelestarian misi meningkatkan nilai tanah terbiar melalui projek pertanian yang berkesan dan berfaedah, menyediakan pulang pekerjaan, meningkatkan pendapatan penduduk serta menjana produk yang memberi pulangan yang tinggi. Jadi yang ini pun saya nak minta kerjasama daripada don-don dan seluruh apa ni rakan-rakan daripada Jabatan Kerajaan iaitu untuk memulihkan tanah terbiar yang secara optimum untuk pertanian menjadikan tanah terbiak ini sebagai tanah emas yang menyumbang kepada ekonomi negeri dan menyokong inisiatif satu kampung satu produk sejahtera. Kita akan bekerjasama dengan tuan tanah, agensi kerajaan serta wakil rakyat bagi menghasilkan produk yang lebih yang boleh dipasarkan sehingga ke peringkat ekspor. Kita dapat membuka ruang pekerjaan kepada masyarakat kampung selepas selesai menjalankan kerja hakiki seperti menoreh getah dan sebagainya. Ya speaker saya baca cepat ni sebab saya takut masa. Tak, masa memang habis dah. <tuh> kan? Saya nak suruh berhenti dah ni. Eh, ada sikit? Okay. Satu lagi yang Ahmad Speaker, saya langkau-langkau lah sebab tadi saya rasa orang oh, banyak masa ni ha, boleh boleh ambil saya aku kan. Tadi yang ketua pembangkang tadi pun masa tak sampai lagi 10 minit. Saya minta saya tengok lagi 10 minit. Ambil kan saya juga tu. Ahmad Speaker, Seterusnya, saya ingin mencadangkan perkenaan pensukturan semula MKK yang saya bincang tadi. Saya ingin menyentuh isu pensukturan dan penyerarasan peranan serta elom MKK. Pada masa ini, terdapat ketidakseimbangan yang ketara. Ada MKK yang perlu menyelia 7 hingga 10 buah kampung dengan elom yang 5 ratih. Sedangkan ada MKK lain yang menyelia atau menyelia 2-3 buah kampung dengan elom yang sama dan saya bincang terima kasih pada uh, merubah pulas yang telah pun berbincang dengan saya dia minta saya kena bincang dengan pegawai daerah. Pegawai daerah Baling ada kat sini. Saya balik ni, ni depan-depan ni saya nak minta satu apa ni perbincangan untuk menyusun semula MKK dengan nisbah yang lebih relevant. Kalau 10 kampung tak bolehlah bagi satu MKK jenuh. Kan kita tengok dia macam-macam. Kalau banjir ni, kalau banjir ribut dan sebagainya ni, dia nak kena kawal 10 kampung. Sedangkan satu MPK dia kawal 3 kampung senang. Sebab tu saya ini saya nak minta kita tahu kekangan dan juga ekonomi daripada uh, pihak kerajaan negeri tetapi biarlah kadar nisbah tu sesuai. Karena kami ni di Bayu ni, uh, yang umat merupakan merpopulas di Bayu di Baling ni kawasan luar bandar. Kami ada 268 kampung yang diwarta. Tapi kami dapat 115. Tak padan lah. Ha? Ada setengah kampung. Malah nak cerita daerah. Saya tak mahu nak cerita daerah. Setengah daerah tu, dia kampung ni, dia campur dengan bandar sikit, kampung sikit. Tapi dia dapat sampai dekat-dekat 200 kotak MPK. Tak berapa nak logik. Bukan saya nak nak pertahan diri saya kalau boleh. Kalau boleh, perbincangan untuk ketua kampung tak tambah pun tak apa tapi biar relevan relevan mengikut nisbah apa ni kampung seliaan masing-masing janganlah bebang kadang-kadang saya ni 10 buah kampung ni baru hari, -hari 3000 dia cakap seorang di kampung bandar apa ni apa kata yo kena kena bincang dengan saya sebab ini adalah depan di, di depan ni depan ni sebab saya balik sana nak kena bincang ni yang tu kita balik bincang di Bali boleh ikut no? boleh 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 yang hormat yang speaker, satu lagi berkenaan dengan industri yang hormat Jitra tadi. Saya juga ingin mencadangkan supaya penubuhan mini-hub industri desa. Industri getah SMR20. Zaman dulu ni orang menonton getah. Orang menonton getah ni, dia buat getah keping sendiri di kampung. Baru dia pasar. Cara manual. Apa salah kalau yang hormat Jitra cadangkan, usulkan supaya mini hub industri yang berkaitan getah ni diwujud di setiap mukim kerana getah pengeluaran getah ni adalah utama rakyat menoreh getah jual getah sekerap tu yang tata. kat lam orang panggil kat lam kat lam tu tak berapa banyak tak berapa tinggi pun tapi apa salah kalau kita sediakan apa ni mini hub industri yang berkaitan getah kita keluarkan getah SMR 20 di kawasan kampung dulu ni yang umat merupakan pulas sebab dia jaga pengguna luar Dulu ni, Tok Nenek kita dulu, dia lecek getah tu, lepas tu dia mesin macam tu. Tu mesin tapi secara manual. Apa salah kalau yang umat Jitra wujudkan secara mesin yang lebih apa ni baik dengan cara elektrik ataupun dengan cara bukan manual dapat menghasilkan getah keping dan kita boleh bersaing dengan kilang-kilang yang ada. Jadi yang umat speaker, saya tak nak bercakap panjang nak tutup ni. Dengan ini saya menyokong, menjunjung kasih di atas titah ucapan diraja kebawah duli yang maha mulia Alminul Karim Sultan Salehuddin ibni Almarhum Sultan Badrishah yang telah memberi penekanan kepada aspek keselamatan rakyat, pembangunan seimbang antara bandar dan luar bandar, pengurusan air serta peningkatan kecekapan tak berurus. Sebagai wakil rakyat di kawasan luar bandar seperti Don Bayu, saya menyambut baik kita tuanku yang sangat bertetapan dengan relati dan cabaran yang sedang kami hadapi di peringkat bawah atau masyarakat kampung khasnya. Justru segala cadangan yang saya kemukakan ini daripada langkah pencegahan bencana pemulihan rumah usan, pembangunan tanah terbiar hinggalah kepada pemerkasaan industri desa adalah selari dengan aspirasi Tuanku agar negeri Kedah terus melangkah maju secara menyeluruh dan inklusif. Kita tuanku bukan hanya simbolik tetapi menjadi panduan dalam membentuk dasar dan tindakan nyata demi kejusteraan rakyat. Sebelum saya hari saya nak pantunlah. Uh, boleh. Saya nak pantun uh, berkenaan dengan tempat saya lah. Lepas pantun tu berhenti no? Pokok petai pokok tualang. Bawahnya pula dipasang khemah pokok bahaya kita tebang. Agar tidak menimpa rumah. Hantu raya dan juga langsui. Dua jenis pelbagai perangai. Bukan saja nak korek pasir untuk jaga aliran sungai. Dari kanan naik jari kanan naik ketua. Terus tak boleh nak tulis surat. Kita cakap, kita buat. Ini semua demi rakyat. Dari Kedah ke Pekansari, beli suasa di kota tinggi. Selesai sudah ucapan diberi, di lain masa bersua lagi. Sekalian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bayu. Hebat hari ini dengan pantun semua.